Yang kita belajar ini katanya ilmu saja. Mana amalannya untuk sampai kepada Allah? Begitu. Ananda yang dikasihi sekalian, ingat dan fahamlah, amalan lain, ibadah lain. Amalan-amalan ini, apabila kita sebut amalan, tuan-tuan sekalian ingat hanya solat itu amalan, puasa amalan. Salah itu. Amalan-amalan ini amal harian. Amalan kita harian, ini amalan. Amalan untuk sampai kepada Allah. Jangan kata solat saja amalan, berpuasa saja amalan. Amalan tu apa amal kebiasaan kita buat. Baik, berjalan pakai apa? Bukan pakai hidung. Oh, berjalan pakai kaki. Amalan tidak? Makan nasi pakai kaki ke pakai tangan? Amalan bukan? Melihat pakai mata ke kepala lutut? Itu amalan. Ramai orang tanya amalan. Inilah amalan. Berjalan dengan kaki itu amalan. Ke amalan kamu berjalan dengan kepala? Tapi bila orang kita ni dengan amalan dia solat, dengan amalan dia zikir, itu bukan amalan. Ya, amalan inilah amalan. Yang penting di sini, mana amalan yang sampai kepada Allah? Ini amalan yang sampai kepada Allah, yaitu amal ibadah. Amal ibadah baru sampai kepada Allah. Kalau amalan tak sampai. Amalan ini amal kita. Berjalan dengan kaki, melihat dengan mata, mendengar dengan telinga, itu amalan. Macam mana amalan menjadi ibadah? Senyum jadi ibadah. Pakai bedak jadi ibadah. Solat jadi ibadah. Jangan perbuatan solat jadi amalan. Macam mana solat jadi ibadah? Baru sampai kepada Allah. Barang siapa senyum ingat kepada Allah, baru jadi ibadah. Senyum yang ingat kepada Allah, senyum itu jadi ibadah. Berjalan kalau ingat kepada Allah, barulah jadi amal ibadah. Masak nasi, amal masak nasi, menjadi ibadah bila ingat kepada Allah. Begitu juga solat, begitu juga puasa. Kita bersembahyang tak ingat kepada Allah, itu bukan ibadah, itu amalan harian, amal. Tetapi kalau kita nak solat menjadi ibadah, sembahyanglah dengan ingat kepada Allah. Berpuasalah ingat kepada Allah. Berzikirlah ingat kepada Allah. Baru jadi amal ibadah sampai kepada Allah. Nah ini nak tanya amalan zikir. Ini yang pilih. Zikir tidak akan sampai kepada Allah jikalau kita tidak ingat kepada Allah. Baik, seumpamanya dia nak sebut amalan apa, ramai orang tanya, ilmu untuk kenal ini apa amalan dia. Saya tak pernah dengar Haji Syahari ni cerita amalan. Tak ada amalan ilmu Haji Syahari ni yang didakwa oleh itu. Tak ada amalan ilmu Haji Syahari ni. Tak pernah dengar apa. Baik, nak amalan apa? Boleh kalau nak zikir berapa? Kalau guru-guru sekalian mengajar 80,000, saya bagi 800,000 satu malam kalau sanggup. Mau? Amalan saya lagi banyak. Kamu cuma 80,000 satu malam. Ayahanda Haji Syahari ni, amalan saya berzikir 800,000 satu malam. Mau? Tadi kata mau amalan zikir. Tak mau pula. Nak yang sikit. Buat apa yang sikit? Kita nak yang banyak. 80,000 dengan 800,000 mana banyak? Mu nak yang sikit ke nak yang banyak cakap? Haji Syahari bagi 800,000 satu malam. Ambil? Mau lah? Mau satu hari. Selok. Usah temberan anda. Amalan bukan zikir. Amal itu amal biasa. Apa arti zikir? Zikir bahasa Arab, bahasa Melayu kata apa? Ingat. Zikir ni artinya ingat. Berjalan ingat kepada Allah.
Ibadah tidak? Ibadah. Senyum ingat kepada Allah. Ibadah tidak? Ibadah. Zikir-zikir itu ingat. Bukan zikir subhanallah, subhanallah. Subhanallah tu bukan zikir. Subhanallah tu maha suci Allah. Bukan zikir. Ini tuan-tuan tak faham. Zikir je subhanallah. Kalau tak sebut subhanallah, tak ingat pada Allah kah? Dalam masa sebut subhanallah pun kamu tak ingat Allah, sebab tak kenal. Tapi orang makrifat tak sebut subhanallah, berjalan siapa kudrat? Melihat siapa menengok? Tak ingat lagi. Ini dikatakan zikir. Zikir artinya ingat. Hayat kita ni, kita hidup ke tidak? Hidup ke mati? Hayat siapa-siapa? Hidup tu siapa? Macam mana kita boleh lupa pada Allah? Bergerak tak kita, berjalan tak datang sini? Kudrat siapa? Kudrat siapa berjalan tadi? Ingat tidak? Itu orang makrifat. Zikir, inilah zikir orang makrifat. Berjalan itu ingat kudrat Allah. Nampak tak jalan raya tadi? Ingat kepada basarnya Allah. Dengar tak hon orang tekan hon? Ingat kepada samaknya Allah. Hidup ke mati kita ni? Hidup. Hidup itu hayat Allah. Ini dikatakan zikir orang makrifat. Tak usah sebut zikir perkataan Arab. Sebutlah Melayu. Zikir arti ingat. Tak payah kita duduk dalam bahasa Arab. Nanti keliru kita. Zikir je subhanallah. Zikir je Allahu Akbar. Itu bukan zikir. Allahu Akbar itu arti Allah Maha Besar. Apa arti zikir? Ingat kepada Allah. Berjalan ingat kepada Allah, zikir. Makan ingat kepada Allah, zikir. Pakai benda ingat kepada Allah, zikir. Nak zikir apa lagi? Nak sebut subhanallah 800,000. Nanti mau bagi ijazah malam. Ya. Dia sorai. Esok selok dia masuk video dah. Bagus soalan. Itu ya. Baik, bagus itu soalan ya. Dan anda dikasih sekalian. Selepas pada ini, tak usah sebut perkataan Arab dalam perkataan zikir, mengelirukan kita. Zikir bahasa Arab, bahasa Melayu kata ingat. Ingat kepada Allah bukan saja sebut subhanallah. Dalam sebut subhanallah itu pun orang tak ingat kepada Allah. Macam mana nak jadikan subhanallah itu ingat kepada Allah? Macam mana? Subhanallah, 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 subhanallah. Maha suci Allah, maha suci Allah. Aku dah suci dah. Aku dah suci dah. Bila yang aku kotor? Nak jawab apa? Bila yang aku kotor? Pernahkah aku kotor? Jikalau kamu tak tahu kotornya Allah, jangan sebut sucinya Allah. Penipu dan pembohong. Nak sebut maha suci Allah boleh, cari dulu kotornya Allah. Sebab Allah jadi berpasang-pasangan. Macam mana kamu tahu putih kalau kamu tak kena hitam? Macam mana kamu tahu muda kalau tak pernah jadi tua? Macam mana tahu miskin kalau tak pernah kaya? Macam mana kamu tahu suci kalau tak kena tak suci, kalau tak kena kotor? Penipu. Boleh sebut subhanallah, boleh sebut maha suci Allah setelah kita kenal kotornya Allah. Boleh. Jikalau tak kenal kotornya Allah, jangan kamu sebut sucinya Allah. Kenapa? Hitam. Sebab apa kamu kena hitam? Sebab kamu kena putih. Sebab apa kamu tahu sakit? Sebab pernah kena sihat. Sebab apa kamu tahu rendah? Sebab pernah kena tinggi. Macam mana kamu kena suci kalau tak kena kotor? Menipu. Oh, tak disebutlah subhanallah. Haji Syahri kata tipu. Baik, ubah pula. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Bila aku kecil? Gelap dia. Dia kecil. Bila yang aku kecil? Boleh kamu sebut aku besar setelah kamu mengenal kecilnya aku. Kalau kamu tak kenal kecilnya aku, jangan kamu sebut. Bohong. Oh, tak disebut subhanallah, tak disebut Allah Akbar. Haji Syahri kata bohong. Tak menipu, dia bohong. Sebut apa? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah tu satu, Allah satu. Bila yang kedua? Ada tak pernah Allah tu dua? Habis pasal apa kamu bilang aku satu? Pasal apa kamu kata aku tu satu? Memang aku satu. Pasal apa kamu bilang aku satu?
Pernahkah aku dua? Pernah tak Allah kedua? Pasal apa kamu sebut satu? Ini tengok. Sebab apa? Sebutan kita itu tidak membawa ibadah kerana tidak ingat. Nak tak belajar zikir itu jadi ibadah? Baik. Seumpama kita sebut Allahu Akbar, Allahu Akbar, boleh anak gaya dikasih sekalian. Setelah kita mengenal kecilnya Allah. Baik, macam mana kenal kecilnya Allah? Baik, umpamanya gajah besar tak gajah? Besar. Dia pijaknya daun. Dia pijak apa? Daun. Apabila gajah pijak daun, nampak tak lagi daun? Jadi begitu juga kita nak sebut Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Baik, boleh. Baik, tutup semua mata, mata kecil, tapak tangan besar. Tutup mata semua, tutup mata. Tutup semua dengan tutup. Nampak tak? Tak nampak? Buka. Jadi kita boleh sebut Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, boleh. Macam mana besarnya Allah? Besarnya Allah ini sehingga aku tidak terlihat kepada yang lain. Baik, kita tutup lagi mata. Ada tak kita terlihat kepada yang lain? Baru besarnya Allah. Kenapa? Allah itu tidak ada yang kecil. Barulah kita sedar Allah itu tidak ada yang kecil. Kalau tidak ada yang kecil, barulah Allah itu sebesar-besar Allah. Contohnya, tengok tadi. Kita tutup mata dengan tangan yang besar. Boleh nampak tidak? Jadi besarnya Allah ini sehingga aku tidak terlihat lagi kepada yang lain. Seumpama gajah memijaknya daun. Nampak tak lagi daun? Begitu juga Allah. Besarnya Allah ini sehingga aku tidak terlihat kepada yang lain. Itu dia kata, fa'aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Mana aku hadap ke mukaku, di situlah aku melihat wajah Allah. Besarnya Allah itu sehingga aku tidak terlihat kepada yang lain. Tetapi jika aku masih terlihat kepada yang lain, sebut subhan Allahu Akbar, Allahu Akbar, bohong ni. Boleh sebut Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Besar mana? Besar sehingga aku tidak terlihat kepada yang lain. Bermakna yang lain itu kecil saja. Umpama daun di bawah kakinya gajah. Sehingga aku tidak terlihat kepada yang lain. Baru boleh sebut Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sekarang boleh? Sekarang boleh sebut Allahu Akbar. Betul Allah itu besar. Buktinya, aku tidak terlihat lagi kepada yang jikalau orang langgar kereta aku tak terlihat orang langgar aku. Alhamdulillah. Gerak siapa? Keluar-keluar tengok motor kena curi orang. Alhamdulillah. Aku tidak terlihat lagi kepada yang lain. Mereka yang datang ambil itu siapa? Motosikal hak siapa? Pula rahmatullah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, duit jatuh. Alhamdulillah. Nah, itu baru Allahu Akbar. Tidak terpandang lagi kepada yang lain. Ini bini lama masuk sikit, kaki tangan naik atas kepala. Si baik tak tong dia naik atas kepala. Mana Allahu Akbar kita? Nah. Tak ada Allah. Tak ada. Rugi dia. Oh, menateng ni rugi buat. Kau menateng. Rugi. Kau tidak kena tidak rugi. Mana kamu sebut Allah Akbar? Nampak orang lagi. Jadi boleh kita sebut Allah Akbar, Allah Maha Besar setelah aku tidak terlihat lagi kepada yang lain. Ya? Baik. Subhanallah, Maha Suci Allah. Macam mana kena lihat sucinya Allah? Baik, itu dia kata bersuci berwudu. Berwudu arti apa? Bersuci. Macam mana nak sucikan Allah? Tengok, kita sucikan tangan. Kita ambil air semayang berwudu, sucikan tangan. Artinya apa? Serah tangan kepada Allah. Serah kaki kepada Allah. Daripada hujung rambut sampai ke hujung kaki terserah kepada Allah. Ada tak lagi kita? Ada tak lagi kita? Kalau tak ada kita, suci tak apa? Suci. Kalau ada kita, gagah aku, kuat aku, akulah beramal, aku berwirid. Bila besar sucinya Allah? Duk berlawan dengan kita. Sekarang ni, ada tak kita? Kalau tak ada kita, barulah Allah tu benar-benar. Kalau ada kita,
Besar Allah, besar kita. Assalamualaikum. Ya. Tapi kalau tak ada kita, yang besar tu hanya siapa? Anak ada yang mau tanya. Suci tak? Suci. Ini gagah aku, gagah Allah. Ini tak suci. Besar Allah, besar aku. Boleh. Aku beramal ni, aku taat ni, aku gagah ni. Sudah. Kita tak suci. Untuk sebut Subhanallah, Maha Suci Allah, jangan sampai terlihat adanya. Baru boleh sebut Subhanallah, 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 Subhanallah. Boleh. Maha Suci Allah, Maha Suci Allah, Maha Suci Allah. Bila masa Maha Suci Allah, setelah tidak terlihat lagi adanya makhluk. Betul tak suci? Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Boleh sebut pun boleh. Sebut dengan penuh pengertian. Apa arti Subhanallah? Maha Suci Allah. Macam mana sucinya Allah? Setelah aku tidak terpandang lagi makhluk, ya Allah. Tadi Allah Akbar tidak terpandang makhluk. Subhanallah juga tidak terpandang makhluk. Begitu juga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah itu satu, Allah itu satu. Sebab apa Allah satu? Sebab tidak ada makhluk. Barulah Allah satu. Tengok. Semuanya mengesahkan Allah, mengesahkan Allah. Barulah Allah itu besar, barulah Allah itu suci, barulah la ilaha illallah. Tak ada yang lain, melainkan ada Allah. Bukan mengaku aku Allah dia. La ilaha illallah, tak ada yang lain. Yang ada hanya Allah. Barulah jadi suci bersih. Ya. Baik. Soalan lain lagi?